أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا. Ya Allah, kami mohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, warizqan thayyibah, dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah. Pertama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dapat kembali kita bertemu pada petang ini untuk kita menyambung dan mengambil faedah daripada kitab yang bertajuk Buku Pintar Ilmu Tauhid, yang merupakan kompilasi fatwa dan risalah Fadilatul Syekh Muhammad bin Saleh Al-Utsaimin rahimallahu taala, yang disusun oleh Abu Fadli Rabbani hafizahullahu taala, yang diterbitkan oleh Media Tarbiyah. Cetakan yang pertama Rejab 1440 Hijrah bersamaan dengan April 2019. Sebuah kitab yang membahaskan tentang tauhid dan hal-hal yang terkait dengannya, yang mana dirangkumkan dalam 12 bab. Dalam 12 bab, insya-Allah pada petang ini ataupun pada pertemuan kita pada kali ini, kita akan memasuki bab yang ke-11. Bab yang baru pada muka surat 245, iaitu bab yang telah datang pada menyatakan tentang aktiviti manusia yang berpotensi jatuh kepada kesyirikan. Baik, sebelum itu kita berhenti sebentar. Baik, kita sambung semula. Jadi bab yang ke-11, iaitu bab yang telah datang pada menyatakan tentang aktiviti manusia yang berpotensi jatuh kepada kesyirikan. Muka surat 245. Baik, berkata Syekh rahimahullah, aktiviti setiap hamba ada yang bersifat ibadah dan ada yang tidak. Yang makna dari istilah ibadah secara bahasa bererti az-zullu, yakni penghinaan diri, dan al-khudu', iaitu ketundukan. Apabila dikatakan si fulan itu telah beribadah kepadanya, maknanya ia telah menghinakan dirinya kepada sesuatu yang ia ibadahi. Dan seorang hamba dikatakan menyembah Allah Azza wa Jal dengan suatu macam ibadah, artinya ia bersikap patuh, tunduk dan merendahkan dirinya di hadapan Allah Azza wa Jal. Jadi ini sebagai mukadimah, pengantar kepada bab yang ke-11, iaitu yang terkait tentang ibadah. Makna ibadah. Jadi ibadah adalah, maksud dari sisi bahasa adalah bersikap patuh, tunduk dan merendahkan diri terhadap Allah Subhanahu Wa Taala sebagai Rabb satu-satunya yang diibadahi. Baik. Makna beribadah kepada Allah Taala. Fadilatul Syekh Muhammad bin Saleh Al-Utsaimin rahimallahu taala menjelaskan bahawa ibadah kepada Allah Tabaraka wa Ta'ala memiliki dua makna.
ya, makna umum dan makna khusus. Jadi ibadah, ya, diterangkan oleh Syekh rahimahullah, ya, terkandung padanya dua makna, iaitu satu dari sisi makna umum dan yang kedua adalah makna dari sisi khusus. Secara umumnya, ibadah bermakna sikap merendahkan diri kepada Allah Azza wa Jal dengan rasa cinta dan pengagungan melalui penunaian atas perintah-perintah Allah Azza wa Jal dan menjauhi larangan-larangannya menurut koridor atau menurut ketetapan, ya, batasan yang telah ditetapkan, ya, syariat-syariatnya. Jadi, ya, memiliki dua makna, umum dan khusus. Yang mana secara umum ibadah itu bermakna satu yang terkait tentang sikap. Sikap pertamanya merendahkan diri, kemudian diiringi dengan rasa cinta dan pengagungan. Jadi ada tiga perkara, ya, yang berjalan, ya, pada seorang hamba dalam dia melakukan ketaatan pada Allah. Mesti ada padanya, iaitu merendahkan diri, rasa cinta dan pengagungan. Ketika mana dia menunaikan seluruh perintah-perintah Allah yang Allah telah perintahkan kepadanya, sama ada berbentuk berbuat atau meninggalkan. Baik, adapun secara khusus, ibadah merupakan sebuah kata yang mencakupi segala aktiviti yang dicintai oleh Allah Ta'ala dan diredainya, berupa ucapan-ucapan dan aktiviti-aktiviti yang sifatnya lahiriah maupun batiniah. Jadi ini merupakan definisi yang diungkapkan oleh Syekhul Islam Al-Imam Ibn Taymiyah rahimahullah dalam Majmu' Fatawa wa Rasail, di mana dalam teks aslinya Syekh rahimahullah menyebutkan al-ibadatu hiya ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah min al-aqwal wal af'al az-zahiratu wal batinah. Jadi ibadah itu merupakan satu nama yang mencakupi, ya, apa saja yang Allah cintai, apa saja yang Allah redai, ya, sama ada datang dari sisi ucapan, datang dari sisi perbuatan, sama ada yang zahir ataupun yang batin. Misalnya di sini seperti perasaan takut dan cemas, tawakal, ini adalah amalan hati. Mengerjakan solat, ini adalah amalan zahir, ya, nampak pergerakan, juga tentu diiringi dengan amalan hati dan amalan lisan. Menunaikan zakat, berpuasa dan selainnya dari syariat-syariat Islam. Ditinjau dari sudut pandang tauhid, aktiviti-aktiviti dalam kehidupan setiap hamba pasti memiliki potensi terjatuh kepada kesyirikan, ya. Ibadah ini yang asalnya tentunya ditujukan hanya semata-mata kepada Allah, maka dia ada kemungkinan untuk pelakunya memalingkan ibadah tersebut kepada selain daripada Allah, ya, yang mana akan membawa natijah kepada kesyirikan. Oleh kerana itulah perbahasan pada bab ini begitu penting. Sebagaimana yang pernah dikatakan oleh sahabat Huzaifah Ibnul Yaman radhiyallahu an, kana an-nas yas'aluna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil khair wa kuntu as'aluhu an-syarri makhafatu an yudrikani. Ya. Adalah manusia, yakni para sahabat Nabi SAW, mereka sering bertanya kepada Rasulullah SAW tentang kebaikan, anil khair. Adapun aku, kata Abu Hurairah radhiyallahu an, bertanya kepada Nabi SAW pula tentang keburukan. Ya, kerana apa? Kerana khawatir keburukan itu akan menimpaku. Ini adalah seorang yang sangat teliti, sangat berhati-hati. Kerana apa? Kerana, ya, dengan hanya mengetahui kebaikan dan tidak mengetahui keburukan, maka potensi kebarangkalian untuk terjatuh dalam melakukan keburukan itu adalah, ya, sangat besar, ya, sangat besar. Jadi menjadi, ya, kewajipan dan tuntutan bagi setiap individu muslim yang khawatir terhadap dirinya, ya, maka hendaklah dia di samping mempelajari hal yang terkait tentang tauhid, maka dia belajar juga perkara yang menjadi musuh kepada tauhid, iaitu yang boleh membatalkan tauhidnya, iaitu apa? Iaitu syirik. Ini adalah kaedah yang besar, kaedah yang penting yang hendaknya kita berjalan bersama kaedah tersebut. Maka kita sangat dianjurkan untuk mengetahui, ya, sebuah keburukan ataupun suatu keburukan dengan tujuan untuk membentengi diri darinya. Jadi dengan mengetahui kejahatan, keburukan,
Maka dengan itu agar kita berhati-hati, teliti menjaga diri, jangan jatuh kepadanya. Sebab boleh jadi seorang insan menyangka amalan yang ia kerjakan dibangunkan di atas tauhid, padahal kenyataannya justru ia terjatuh kepada kesyirikan. Atau mungkin saja seorang hamba mengerjakan sebuah amalan yang ia anggap ringan, yakni tidak ada dosanya, akan tetapi di sisi Allah dan Rasulnya justru ia sebuah keharuman. Terlebih lagi apa yang kita saksikan bersama dewasa ini, pada zaman kita ini, betapa banyaknya praktik-praktik amalan-amalan kesyirikan yang diterjang, yang dilanggar, yang dilakukan oleh kaum muslimin sendiri. Mereka terbuai dengan bisikan syaitan dan larut dalam hawa nafsu. Terlebih lagi dibungkus dengan propaganda media dan beritan adat istiadat. Adat istiadat itu dianggap sebagai agama. Sedangkan adat istiadat itu banyak yang bercanggah dengan agama, seperti melakukan ritual-ritual tertentu pada hari-hari tertentu dengan cara-cara yang tertentu yang bertentangan dengan syariat, bahkan boleh menghancurkan dan membatalkan tauhid. Berikut ini macam-macam aktiviti hamba yang berpotensi terjatuh kepada kesyirikan, disertai penjelasannya. Jadi ini sebagai mukadimah pengantar kepada apa sajakah dia amal ibadah yang apabila dilakukan oleh seorang hamba, maka kebarangkalian untuk dia terpeleset daripada tauhid dan terjatuh ke dalam kesyirikan bakal berlaku. Maka dalam bab 11 ini disenaraikan ada sekitar iaitu 28 bentuk atau contoh amalan yang berkait tentang ataupun perbuatan yang dikategorikan sebagai ibadah, iaitu perbuatan hamba. Didahului dengan yang pertama, iaitu amalan yang paling agung daripada sekian banyak amalan, iaitu berdoa. Yang berdoa ini kaitannya dengan tauhid, dan ia boleh juga terkeluar daripada tauhid menuju kepada syirik jika tidak dilakukan menurut aturan yang ditetapkan oleh syariat. Baik, jadi ini adalah contoh yang pertama, iaitu berdoa pada muka surat 247. Kata doa, iaitu ad-du'a secara bahasa adalah at-talabu dan as-su'alu, yang bererti permintaan, permohonan. Sebagaimana yang dikatakan ad-du'a'u talabat talibu lil fi'li min ghairih. Doa adalah seseorang meminta dari selainnya supaya melakukan sesuatu. Jadi minta kepada sesuatu agar melakukan sesuatu, agar yang meminta memperolehi sesuatu itu yang dia minta. Adapun secara istilah, doa adalah permintaan seseorang terhadap apa-apa yang bermanfaat baginya, juga meminta supaya disingkirkan dan dihindarkan dari apa-apa yang dapat merugikan dirinya, dengan penuh sikap rahbah, jadi penuh rasa harap, dan rahbah, penuh rasa cemas. Jadi doa adalah merupakan permohonan yang diungkapkan dalam bentuk kata-kata. Itu yang umum dan lazim kita faham. Sama ada memohon dengan mengangkat tangan atau tanpa mengangkat tangan untuk menyampaikan hajat si hamba kepada Allah Ta'ala. Macam-macam doa, maknanya jenis-jenis doa, kategori pelbagai jenis doa. Fadilatul Syekh Muhammad bin Saleh Al-Utsaimin rahimahullah menjelaskan, doa dapat dibahagikan menjadi dua macam. Ada dua jenis doa ini, bentuk doa. Yang pertama, iaitu doa yang merupakan ibadah, permintaan yang merupakan ibadah, iaitu yang terkait hak-hak Allah Ta'ala. Doa seperti ini apabila dipalingkan kepada selain Allah Ta'ala, maka itu merupakan kesyirikan. Barang siapa yang memalingkan sesuatu ibadah itu tidak kepada Allah tetapi kepada selain Allah, maka hukumnya adalah fahuwa musyrikun kafirun. Maka dia adalah musyrik dan kafir. Kalau dia seorang yang muslim, maka dia jadi kafir, murtad. Adapun orang kafir memang tetap di atas kekafiran. Doa seperti ini apabila dipalingkan kepada selain Allah, maka itu merupakan kesyirikan. Sebab doa yang merupakan ibadah pastilah disertai dengan rasa takut dan harap, serta rasa cinta dan kedudukan. Jadi takut dan harap
cinta dan kedudukan adalah amalan hati. Ya, amalan yang hendaknya ditujukan kepada Allah semata-mata. Ya, takut yang bernilai ibadah, takut yang diperintahkan, harap yang bernilai ibadah, harap yang dituntut, yang diperintah. Begitu juga cinta yang bernilai ibadah, cinta yang dituntut dari seorang hamba kepada Rabb-Nya. Begitu juga ketundukan, iaitu pasrah sepenuhnya kepada Rabb yang dia tunduk. Itu doa yang merupakan ibadah. Yang kedua, doa yang bukan merupakan ibadah. Bagaimana? Iaitu doa yang bererti menyeru, mengundang, mengajak, meminta, mempelawa. Maka doa seperti ini boleh ditujukan pada makhluk. Ya. Doa itu adalah meminta, mengajak, mengajak, mempelawa, mengundang, meminta. Nabi SAW bersabda, "Idza da'akum fa'ajibu." Siapa saja yang mengundang kamu, yang mengajak kamu, yang menjemput kamu, hendaklah kamu penuhi undangannya. Beliau SAW juga bersabda, "Idza da'aka fa'ajibhu." Apabila ia mengundangmu, maka penuhilah ia. Ini adalah hadis yang merupakan salah satu daripada iaitu kewajipan seorang Muslim terhadap Muslim yang lain. Ya, ada 6 haknya. Ya, apabila dia mengundang, mengajak, menjemput untuk menghadiri sesuatu majlis yang tidak melanggar syariat padanya, seperti diajak untuk datang ke menghadiri majlis perkahwinan, kenduri perkahwinan anaknya, maka jika tidak ada uzur syar'i, wajib datang. Kerana itu adalah hak seorang Muslim yang wajib ditunaikan oleh Muslim yang lain, demi untuk mengembirakan yang menjemput. Oleh kerana itu, apabila dikatakan seseorang telah berdoa kepada selain Allah, maka yang dimaksudkan di sini adalah apa? Iaitu doa yang merupakan ibadah, iaitu minta kepada Allah yang Allah Ta'ala saja mampu untuk melaksanakannya. Adapun meminta kepada selain daripada Allah yang dia tidak mampu, selama-lamanya dia tak akan mampu. Sama ada ketika dia sihat, ketika dia sakit, ketika dia senang, ketika dia sulit, ketika dia kaya, ketika dia miskin, dia tak mampu selama-lamanya. Kerana itu adalah hanya mampu dilakukan oleh Allah Ta'ala. Seperti dia meminta agar dia minta kepada makhluk agar dia dikurniakan kesihatan, agar dia dikurniakan panjang usia, agar dia dikurniakan kekayaan dan sebagainya. Maka ini hanya mampu ditunaikan oleh siapa? Allah Ta'ala. Makhluk tak mampu untuk memanjang usia manusia. Makhluk tak mampu untuk mengangkat musibah, menyembuh dan sebagainya. Itu dia adalah ibadah yang hanya Allah Ta'ala saja boleh melaksanakannya. Atau berdoa meminta sesuatu yang tidak mungkin dipenuhi oleh makhluk yang dipinta. Kita dah sebut tadi, tak mungkin selama-lamanya, kerana makhluk tidak memiliki kemampuan. Contoh tadi, untuk memanjangkan usia, untuk diangkat kesulitan, sakit, dijauhkan daripada pelbagai musibah dan sebagainya. Doa juga terbahagi menjadi 2 jenis, iaitu doa yang disebut sebagai doa mas'alah, doaul mas'alah, dan doaul ibadah. Jadi doa ni ada 2 jenis bentuk dia. Satu doaul mas'alah, yang kedua adalah doaul ibadah. Apa makna dua-dua ni? Apa beza? Fadilatul Syekh Muhammad bin Saleh Al-Utsaimin rahimahullah menjelaskan, dan ketahuilah bahawa doa itu ada 2 macam, 2 jenis, 2 kategori, 2 bentuk, iaitu doa mas'alah dan doa ibadah. Apa makna doa mas'alah? Doa mas'alah iaitu doa permohonan. Artinya memohon agar dipenuhi keperluan atau hajat seseorang. Doa yang biasa kita minta tu, kita angkat tangan tu, sungguh-sungguh minta kepada Allah. Atau kita berdoa pada tempat-tempat yang disunahkan untuk kita memperbanyakkan doa, seperti ketika kita sujud, fa huwa sajid fa aksirud doa. Atau iza tasyahada ahadukum, bila kamu bertasyahud, seorang kamu pada tasyahud akhir, falyasta'id, maka mintalah perlindungan daripada Allah min arba', daripada 4 perkara. Allahumma inni a'udzubika bi'azabi jahannam. Contoh,
ya, pada tahiyat akhir, dan begitulah seterusnya 4 permohonan. Itu adalah doa yang berbentuk namanya doa permohonan, doa masalah, keinginan daripada seorang hamba kepada Allah. Sama ada doa itu dalam bentuk mengangkat tangan atau tidak diangkat tangan di posisi dalam solat umpamanya, atau dalam tindakan aktiviti kesehariannya. Jadi doa permohonan ini merupakan ibadah apabila permohonan tersebut dari hamba yang ditujukan kepada Rabb-Nya. Sebab doa permohonan yang bersifat ibadah itu mengandungi sikap sangat berhajat, sangat berharap, sangat memerlukan kepada Allah Ta'ala dan berserah diri kepadanya, disertai keyakinan bahawa Allah adalah Rabb yang maha mampu, maha pemurah serta maha halus kurnia dan rahmatnya. Ya, dengan harapan Allah dia maha memperkenankan doa hamba-hambanya. Kerana itulah yang Allah sifatkan tentang dirinya. Kerana Allah telah berjanji apabila hambanya mengangkat tangan minta kepadanya, Allah pasti akan bagi. Ya, ud'uni astajib lakum. Mintalah pada aku, berdoalah, maka aku akan pasti perkenankan. Kenapa? Allah dia maha memperkenankan doa hamba-hambanya. Ya, innallaha hayyun karimun. Ya, yastahyi. Ya, Allah Ta'ala itu kata Nabi SAW sangat pemalu, sangat mulia, maha mulia. Dia malu, sangat malu apabila hambanya ya mengangkat kedua tangannya, ya, kemudian dia menurunkan kedua tangannya, ya, dalam keadaan tangannya tidak menerima apa-apa, seolah-olah kosong. Balik tangan kosong, minta tapi tak dapat. Jadi Allah ya tak akan seperti itu. Allah pasti akan memperkenankan doanya, ya, tidak serta-merta pada waktu itu, ya, ditangguhkan kemudian atau disimpan untuk negeri akhirat. Ya, yang pastinya Allah memperkenankan doanya. Namun itu lazim umum. Namun ada juga dalam situasi tertentu Allah tidak perkenankan doanya. Kenapa? Kerana ada faktor penghalang, ada hijab. Ya, apa faktor penghalang itu? Disebut dalam hadis disebabkan oleh pakaiannya, minumannya, makanannya daripada sumber yang haram, maka doanya tak dimustajabkan. Baik. Doa masalah ini boleh juga dilakukan terhadap sesama hamba, dengan syarat pihak yang diminta tersebut memahami permintaan yang ditujukan kepadanya serta mampu untuk memenuhi permintaan tersebut, seperti ucapan seorang, wahai fulan, berilah aku makan. Ini ya, doa masalah ini mutlak kena minta kepada Allah. Jenis itu boleh juga minta kepada makhluk, tapi dengan syarat. Doa masalah ni doa permohonan nak minta sesuatu. Maksud dia sama, meminta sesuatu. Tapi sesuatu itu ada yang hanya Allah Ta'ala saja mampu, makhluk langsung tak mampu. Ya. Ada yang makhluk mampu, dan itu diizinkan dari sisi syariat, kerana itu adalah sunnatullah yang telah Allah letakkan dan Allah berikan wewenang untuk hamba melaksanakannya. Seperti contoh meminta tolong. Minta tolong agar ia membantunya untuk membuat sesuatu pekerjaan yang orang yang minta tolong itu mampu melakukannya. Contoh minta dia tolong kita, ya, untuk membantu kita bekerja di ladang umpamanya. Ya, minta dia membantu kita untuk ya mengemas rumah untuk kita berpindah ya ke rumah yang lain. Dan begitulah perkara-perkara yang lain. Jadi dia mampu. Dan kita telah sebut ada 4 atau 5 syarat yang mana apabila kita meminta pada makhluk, maka ia diizinkan, ia dibenarkan, dan dia tidak terjatuh ke dalam sebarang penyimpangan dari sisi agama, iaitu kesyirikan. Apa syarat minta pada makhluk? Yang pertama, dia hidup. Dia masih hidup. Jadi maknanya kalau mati, tak boleh lagi minta padanya, kerana dia sudah berada di alam yang lain. Aturannya juga tak sama, sudah berbeza. Yang kedua adalah dia hadir, dapat dihubungi atau di depan kita. Yang ketiga, dia mampu. Ya, dia mampu. Dan yang keempat, tidak langgar aturan syariat. Ya, tidak langgar aturan syariat, seperti kita minta tolong dia, dia hidup, dia hadir, dia mampu.
Tapi yang kita minta tolong itu adalah perkara yang Allah larang. Contoh, mengupah dia untuk membunuh seseorang, upah dia untuk membunuh seseorang, maka itu dilarang, ya. Ataupun kita minta dia untuk berbuat perkara yang diharamkan, ya, bagi pihak kita, ya, atau bagi pihak kita. Contoh, kita minta dia untuk membeli, ya, nombor ekor judi, itu adalah dilarang. Ataupun dia minta kita carikan seorang bomoh, ya, bomoh yang hebat, untuk dia upah bomoh tersebut agar menyantau seseorang, menyihir seseorang, maka ini, ya, langgar aturan syariat dan boleh membawa kepada kesyirikan. Baik, selesai contoh doa masalah. Yang kedua adalah doa ibadah. Jenis kedua adalah doa ul ibadah. Maka biasanya yang bersangkutan, yang berkaitan menghambakan diri pada pihak yang ia seru dengan doa, dengan harapan meraih ganjaran dan merasa takut dengan siksaannya. Jadi dia merendahkan diri, menghinakan diri, ya, kepada sesuatu yang dia berhajat kepadanya. Dia tunduk dengan apa? Dengan harapan, perasaan takut dengan siksaannya. Dan doa ibadah seperti ini hanya boleh ditujukan kepada Allah Tabaraka wa Ta'ala, tak boleh dipalingkan kepada selainnya, ya. Dan siapa saja yang memalingkan doa ibadah ini kepada selain Allah Ta'ala, bererti ia telah melakukan syirik akbar yang membuatnya keluar daripada agama Islam dan diancam dengan firman Allah Ta'ala, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Sesungguhnya orang-orang yang sombong dari menyembahku akan masuk neraka jahanam dalam keadaan hina dina. Surah Al-Mu'min ataupun surah Ghafir, surah yang ke-40 ayat 60. Adanya doa masalah ini disebabkan seluruh makhluk memerlukan pihak lain. Tidak ada makhluk yang dapat hidup sendirian. Ya, Fadilatul Syekh Muhammad bin Saleh Al-Utsaimin rahimahullah mengatakan, ketahuilah bahawa sifat Al-Qayyum, yang bererti maha berdiri sendiri, tidak dapat disematkan kepada makhluk, tidak dapat dinisbahkan kepada makhluk. Ya, sebab tidak ada satu makhluk pun melainkan ia perlu kepada selainnya, sangat bergantung pada yang lainnya. Ya, kita perlu kepada para pembantu dan para pembantu juga memerlukan kita. Kita saling perlu memerlukan di antara sesama makhluk. Ya, tapi Allah tidak memerlukan makhluk ciptaannya. Yang memerlukan Allah Ta'ala adalah makhluk ciptaannya. Jadi kita sebagai para suami contohnya memerlukan isteri, dan para isteri juga memerlukan kita. Jadi kita semua memerlukan anak-anak, dan anak-anak juga memerlukan kita. Kita memerlukan harta, dan harta juga ya perlu kepada kita untuk disimpan. Adapun Allah Ta'ala tidak perlu dan bergantung kepada kita. Kita lah hamba ciptaannya, sangat memerlukan, sangat berhajat, bergantung kepada Allah yang maha kaya, Al-Ghani. Kita ni fakir. Ya, sebagaimana yang kita sering sebut ayat daripada surah Fatir, surah Fatir, betul lah. Ya ayuhan nas antumul fuqara'u ila Allah wallahu wal ghaniyul hamid. Wahai manusia, kamu tu fakir, berhajat kepada Allah. Ya, Allah dialah yang maha kaya, ya, dan dia maha terpuji. Jadi Allah menjelaskan tentang dirinya dan juga tentang hakikat hamba. Hamba ni miskin, fakir sekali. Ya, tidak ada apa-apanya. Dia lahir di dunia dalam keadaan tidak memakai, ya, walaupun sehelai pakaian. Dia mati nanti dikafankan dengan pakaian yang paling murah. Tidak ada apa-apa aksesoris. Dan dia bangkit dalam keadaan yang paling fakir. Ya, bertelanjang bulat, berkaki ayam dan tidak berkhitan. Hina. Ya, orang yang fakir ini hina. Ya, hina di sisi apa? Ya, di sisi makhluk pun dia hina. Apatah lagi di sisi Allah lebih dia hina. Kecuali dia menjadi hamba Allah yang taat, tunduk patuh, maka dia akan diangkat darjatnya menjadi hamba yang mulia. Hamba yang mulia wajib ada padanya ketakwaan. Baik. Jadi ingat, doa ada dua bentuk.
Iaitu satu bentuk dalam permohonan, permintaan, satu lagi dalam bentuk perbuatan, iaitu amal ibadah yang dilakukan oleh seorang hamba. Ya. Jadi itu juga dipanggil doa. Semisal contohnya solat. Apa makna solat? Ad-doa. Jadi solat itu sendiri secara keseluruhannya adalah doa. Doa apa ni? Doa ibadah. Dan di dalamnya juga ada doa masalah, iaitu memohon, meminta kepada Allah, terutamanya setiap kita berdiri. Pada doa iftitah ada permohonan, doa masalah. Pada kita sujud juga ada doa masalah. Pada ketika tahiyat ada juga doa masalah. Ketika duduk di antara dua sujud ada juga Rabbighfirli dan seterusnya. Banyak di tempat-tempat dalam solat itu adanya permohonan doa, iaitu doa masalah. Dan solat itu secara keseluruhannya adalah doa ibadah, perbuatan seorang hamba sebagai bentuk perhambaan dirinya kepada Allah. Selesai tentang macam-macam doa. Jadi secara garis kasarnya doa dibagikan kepada berapa? 2. Baik, sekarang macam-macam doa masalah. Jenis-jenis doa masalah. Apa doa masalah ni? Permintaan daripada seorang hamba. Perlu juga diketahui bahawa doa masalah itu ada beberapa macam. Di antaranya yang pertama, doa masalah itu dipanggil isti'anah, iaitu permohonan untuk memperolehi manfaat atau permohonan agar terhindar daripada suatu bahaya. Itu dipanggil isti'anah, memohon perlindungan. Memohon pertolongan. Sebagaimana yang kita sebut dalam surah Fatihah pada ayat yang kelima. Sesudah kita mengucapkan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka nasta'in, hanya pada Engkau ya Allah kami minta tolong. Ni isti'anah ni minta tolong, minta bantuan. Tolong, minta bantu dalam perkara yang kita ingin Allah Ta'ala tolong dan bantu, yang tentunya makhluk tak mampu untuk melaksanakannya. Sebab itu dalam hadis disebut iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah. Bila kamu mohon perlindungan, maka mintalah perlindungan daripada Allah. Itu maknanya isti'anah. Nanti akan masuk perincian khusus tentang amalan, iaitu ibadah yang agung, isti'anah. Yang kedua iaitu doa masalah yang diberi nama sebagai isti'azah, iaitu memohon perlindungan dari sesuatu mara bahaya yang belum menimpa, dia belum berlaku, untuk menjaga diri kita daripada terjatuh ke dalamnya atau terselamat daripadanya. Itu dipanggil isti'azah, memohon perlindungan daripada segala kejahatan. Segala kejahatan. Dalam Quran ada 2 surah yang dimulai dengan isti'azah, iaitu surah Al-Falaq dan surah An-Nas. Qul a'udzu birabbil falaq, dan satu lagi adalah Qul a'udzu birabbin nas. Aku berlindung daripada segala kejahatan manusia. Yang ketiga, bentuk permohonan doa masalah adalah dipanggil sebagai istighatsah. Istighatsah, iaitu memohon supaya dibebaskan daripada mara bahaya yang sedang menimpa, iaitu mohon kepada Allah agar diangkat, diangkat segala musibah lah istilahnya yang sedang berlaku. Musibah yang sedang berlaku atau sedang dialami. Yang sedang berlaku atau yang sedang dialami. Supaya apa? Supaya dihilangkan oleh Allah Ta'ala, tidak berlaku lagi. Contoh, macam kita sakit, sakit, maka kita minta kepada Allah agar Allah angkat kesakitan kita itu. Ataupun contoh, di satu masa satu tempat menghadapi masalah kemarau yang panjang, tiada air, kering kontang, habis hawan-hawan mati, tumbuh-tumbuhan juga begitu mati. Maka kita pun beristighatsah kepada Allah supaya kita dibebaskan, diselamatkan, diangkat daripada musibah yang sedang dialami. Jadi ini adalah 3 macam, 3 bentuk, 3 jenis
yang terkait tentang doa masalah. Dan ini akan dijelaskan secara terperinci insya-Allah pada bab masing-masing ni. Ya, nanti kita akan mula masuk iaitu pada surat 258 yang dimulai dengan isti'anah, kemudian diikuti dengan isti'azah, kemudian diikuti dengan istighatsah secara terperinci. Mudah-mudahan kita memahaminya agar kita selamat dalam melakukan 3 amalan itu yang berbentuk permohonan agar ia sesuai dengan aturan syariat yang Allah telah tetapkan. Kerana kaedah mengatakan tadi, jika dipalingkan amal ibadah tersebut kepada selain daripada Allah, maka orang itu dikuatiri akan terjatuh ke dalam apa? Musyrikun kafirun. Ya, satu musibah yang paling berbahaya yang hendaknya kita selamat daripadanya. Kerana barang siapa yang terjatuh kepadanya, maka ia akan dihumbankan oleh Allah Ta'ala ke dalam neraka, dan yang paling malang, ia kekal selama-lamanya di situ. Ya, semoga Allah Ta'ala menjauhkan kita daripada musibah yang sangat yang sangat apa? Yang sangat merugikan itu. Baik, sekarang kita masuk pada tajuk, iaitu hakikat doa itu adalah ibadah. Doa adalah ibadah. Ya, dia bukan adat, kebiasaan, bukan. Dia adalah ibadah. Dan bila disebut sebagai ibadah, tentunya pengatur syariat inilah yang menunjukkan bagaimana cara untuk kita berdoa. Ya, dan dalam bab perbahasan tentang doa ini banyak sekali perbahasan yang terkait tentangnya. Contohnya makna doa, ucapan-ucapan doa yang datang daripada Quran, datang daripada hadis Nabi SAW, adab-adab dalam berdoa, kemudian faktor diterima atau ditolaknya doa, dan pelbagai lagi. Baik, sekarang kita dijelaskan tentang hakikat doa itu adalah ibadah. Diberi peringatan bahawa doa itu adalah ibadah. Dia bukan kebiasaan, dia bukan adat resam, bukan. Pada hakikatnya, doa masalah dan doa ibadah, jika ditujukan kepada Allah Azza wa Jal, maka merupakan 2 perkara yang saling terkait, bahkan tidak dapat dipisahkan. Sebab setiap hamba yang memanjatkan doa permohonan, yakni doa masalah kepada Allah Tabaraka wa Ta'ala, nescaya terkandung juga di dalamnya aktiviti beribadah kepada Allah Azza wa Jal. Demikian halnya saat hamba itu mengerjakan suatu amal ibadah, maka nescaya padanya juga terkandung permintaan, yakni doa masalah. Sebab ia pasti akan berharap mendapatkan ganjaran dan fadilah, keutamaan dari Allah Azza wa Jal. Oleh kerana itulah, doa merupakan salah satu bentuk ibadah yang sangat agung. Diriwayatkan daripada sahabat Abu Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu, dari Nabi SAW, beliau bersabda, "Inna du'a wal ibadah." Sesungguhnya doa itu adalah ibadah. Kemudian beliau SAW membacakan ayat, "Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum." Dan Rabbmu berfirman, "Berdoalah kepadaku, nescaya aku perkenankan bagimu." Surah Al-Mu'min, surah Ghafir, surah ke-40 ayat 60. Jadi doa ini hendaklah kita ketahui bahawa dia adalah ibadah. Dia bukan kebiasaan, adat, budaya atau adat resam, bukan. Apabila doa itu adalah ibadah, maka kita hendaknya berdoa sesuai dengan aturan yang telah ditunjukkan, dipraktikkan oleh Rasulullah SAW. Kerana kenyataannya ada orang yang berdoa tidak mengikut aturan dan ketentuan tersebut. Mereka berpaling dan mereka berdoa dengan cara mereka masing-masing. Baik, Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah berkata, doa termasuk amal ibadah. Hal ini dikuatkan dengan firman Allah Ta'ala, "Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum alladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin." Dan Rabbmu berfirman, "Berdoalah kepadaku, nescaya akan aku perkenankan bagimu. Sesungguhnya orang-orang yang sombong, tidak mahu beribadah kepadaku, akan masuk neraka." Dia masuk neraka Jahannam dalam keadaan hina dina. Jadi surah Ghafir, surah yang ke-40 ayat 60 ini menjelaskan tentang Allah memerintahkan agar berdoa, meminta hanya kepada Allah, dan Allah pasti akan memperkenankan permohonan si pendoa tersebut. Allah sifatkan orang-orang yang sombong dan tidak mahu beribadah kepadanya. Dan ibadah yang disetarakan ayat ini salah satunya apa? Iaitu berdoa. Jadi orang yang malas berdoa,
jarang berdoa, tak pernah berdoa, mereka adalah orang yang sombong. Kenapa mereka dikategorikan sebagai orang sombong? Kerana mereka tidak berharap dan bergantung kepada Allah yang maha kaya, yang maha memberi. Mereka bergantung kepada selain daripada Allah. Maka sebab itu mereka disebut sombong. Padahal yang mereka harapkan selain daripada Allah itu sekali-kali tak akan mampu memperkenankan permohonan mereka, ya, secara sempurna, secara mutlak. Minta kepada makhluk sekali dua okey, masuk ketiga keempat dia sudah marah, sudah benci, bahkan barangkali akan menghina, menghalau. Tapi Allah Ta'ala mintalah sebanyak apa pun, tak terhitung bilangannya. Malah Allah sangat suka kepada hamba-hambanya yang seperti itu. Kerana apa? Hamba itu tahu dia ada seorang yang fakir, yang sangat berhajat kepada yang ghani, yang maha kaya. Himpunlah seluruh penduduk muka bumi ini minta kepada Allah, maka pasti tak akan terjejas sikit pun apa yang ada pada Allah. Tidak menjadi kurang sedikit pun, kerana Allah dia adalah Al-Ghani. Ya, dia boleh faham ni kaedah. Sebab Allah tidak berhajat kepada makhluk. Makhluklah yang berhajat kepada Allah. Baik. Pada ayat ini Allah tidak berfirman yastakbiruna an du'ai, mereka sombong tidak mau berdoa kepadaku. Namun Allah Azza wa Jalla berfirman yastakbiruna an ibadati, mereka sombong tidak mau beribadah kepadaku. Ini menunjukkan bahawasanya berdoa itu adalah termasuk amal ibadah. Sombong tak mau berdoa, tak mau beribadah. Doa adalah ibadah yang agung. Jadi kalau kita ada keperluan apa pun, walaupun seremeh-remeh sekecil perkara, tetap mohon pada Allah. Kerana semua yang berlaku adalah atas ketentuan dan keizinan Allah Ta'ala. Jika Allah tak izinkan, maka kamu buatlah apa saja, tetap kamu tak akan dapat hasilnya. Baik. Apabila ditinjau dari sisi lain, bahawasanya seorang hamba jika ia berdoa kepada Rabbnya, berarti ia telah mengenal Allah Azza wa Jalla berikut kemahasempurnaannya dan tentang pengabulan doa. Ia juga telah mengetahui bahawa Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu, dan Allah lebih cinta untuk memberi, ya, daripada menahan pemberian. Kemudian hamba tersebut juga tidak mendatangi siapa pun selain Allah, dan ia tidak berdoa kepada selainnya Allah, tidak pada para malaikat, nabi maupun wali, tidak kepada yang dekat maupun yang jauh. Semua ini merupakan hakikat ibadah. Itulah hakikat ibadah yang benar, adalah dapat berlepas diri, membebaskan diri, menjauhkan diri daripada sebarang kesyirikan. Jadi imannya, tauhidnya benar-benar bersih, tulus, iaitu dia mentauhidkan Allah dalam segala kerja buat si hamba. Pada masa yang sama, sekali-kali tidak akan jatuh dan juga berkompromi dengan sebarang perkara yang membawa kepada kesyirikan dan yang semakna dengannya. Jadi dengan ini anda pun mengetahui bahawasanya ketika mana anda berdoa kepada Allah, kata Syekh rahimahullah, maka teguhkanlah doa itu, baik Allah kabulkan ataupun belum. Doa tu probabilitinya, ya, belum itu maksudnya bukan tak bagi, tapi ditangguhkan, ya, dilewatkan, ditakhirkan, ya, ataupun disebabkan ada faktor penghalang, yang faktor penghalang itu asbab daripada salah laku yang berdoa itu sendiri, tidak sekali-kali Allah Ta'ala. Sebab dengan doa itu berarti anda sudah beribadah kepada Allah Azza wa Jal. Jika anda mengucapkan Ya Rabb, ampunilah aku, Ya Rabb, rahmatilah aku, Ya Rabb, berilah rezeki kepadaku, ya, Ya Rabb, berilah hidayah kepadaku. Ucapan ini sudah merupakan ibadah yang mendekatkan diri kepada Allah Azza wa Jal, dan dengan ibadah itulah Allah tetapkan anda, ya, bagi anda berupa pahala di sisinya pada hari kiamat. Di hari kiamat dia akan dapat pahala. Ganjarannya Allah simpan untuk negeri akhirat. Baik. Kemudian, ya, tajuk seterusnya, sikap seorang hamba yang berdoa kepada selain Allah Tabaraka Ta'ala atas dasar tauhid. Ya, ini dia palingkan doa kepada Allah. Ya, seorang yang berdoa kepada Allah atas dasar tauhid, ini adalah orang yang benar-benar bertauhid. Apa saja yang dia minta langsung pada Allah. Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah mengatakan, sejatinya setiap hamba tak kala ia berdoa kepada Rabbnya, niscaya ia bangun permohonannya itu di atas dua hal. Sesiapa saja yang berdoa, pasti dasarnya tak lari daripada dua asas yang paling utama ketika seorang memohon doa, sama ada mengangkat tangan atau tidak.
Yang pertama, betapa fakir dan perlunya, berhajatnya hamba kepada Allah Azza wa Jal, serta tidak ada tempat mengadu selain kepada Rabbnya Tabaraka wa Ta'ala. Iaitu pertama, iaitu tentang seorang hamba sangat berhajat kepada Rabb. Sangat berhajat. Ya. Dia tidak boleh sangat berhajat kepada selain Allah yang mereka itu tak mampu untuk melaksanakan apa yang Allah laksanakan. Betapa fakir dan perlunya hamba kepada Allah sepanjang kehidupannya. Yang kedua, sikap mengagungkan Allah Azza wa Jal disertai keimanan bahawasanya Allah Tabaraka wa Ta'ala yang maha kuasa untuk memenuhi doa yang dipermohonannya, dan mengimani bahawa Allah Subhanahu wa Ta'ala maha mengetahui atas permohonan dirinya, juga mengimani bahawa Allah pasti mendengar doanya. Mesti diiringi dengan apa? Mengagungkan Allah, membesarkan Allah, yakin, percaya pasti akan Allah Ta'ala yang memiliki sifat-sifat ar-rububiyah, al-uluhiyah, al-asma' wa sifat. Jadi maha mengetahui atas permohonan diri, juga mengimani bahawa Allah pasti mendengar doanya. Seluruh sikap yang menyertai doa tersebut merupakan ibadah. Maka wahai saudaraku, kata Syekh rahimahullah, perbanyakkanlah memanjangkan doa kepada Allah Azza wa Jal. Boleh jadi doamu bertepatan dengan waktu yang ijabah sehingga terpenuhilah hajatmu. Dan bila hajat seorang hamba belum terpenuhi, maka ia tak berada dalam kebaikan yang selamanya tidak akan rugi. Pertama, kerana doa adalah ibadah yang berpahala. Dan kedua, kerana Allah Azza wa Jal dapat langsung berbicara, dapat langsung mengijabahi doanya. Boleh jadi juga Allah menghindarkan keburukan yang akan menimpanya. Dan boleh juga doa itu disimpan di Allah Azza wa Jalla hingga hari kiamat tiba. Hamba tersebut tidak akan rugi selamanya. Berbeza halnya jika hamba tersebut meminta kepada makhluk. Jadi jika kita ingin sesuatu, mintalah kepada Allah, kerana Allah dia maha mampu memberikan apa saja yang kita minta. Termasuk yang manusia mampu beri itu, Allah lebih mampu untuk memberi. Berusahalah untuk bergantung harap dan bertawakal secara sempurna. Kerana di antara ciri orang yang masuk syurga bila hisab, bila azab adalah mereka adalah orang yang paling bertawakal. Sama saja segala aturan kehidupan mereka, sama ada datang dari sisi nikmat ataupun musibah, mereka tetap kembali kepada Allah. Mereka tidak mengeluh, tidak mencerca, mengolok, tidak bersetuju dengan Allah Ta'ala. Terjaga diri mereka itu. Boleh faham? Ini sebagai mukadimah awalan tentang terkait, iaitu tentang doa. Jadi untuk pertemuan petang ini kita berhenti di sini dulu. InsyaAllah kita akan sambung, iaitu perbahasan seterusnya, syirik dalam berdoa. Nanti kita tengok macam mana berdoa ni boleh jadi syirik. Padahal kita angkat tangan, padahal kita minta kepada Allah. Nanti kita akan lihat contoh bagaimana doa yang merupakan salah satu ibadah yang paling agung, yang mutlak wajib ditujukan, diminta hanya kepada Allah Ta'ala, tak boleh dipalingkan hatta terhadap orang yang terbaik, iaitu Rasulullah SAW. Boleh tak minta pada Rasulullah SAW sekarang? Ya Rasulullah, aghithni ya Rasulullah, angkat kesulitan aku yang aku hadapi sekarang. Sebut nama Rasulullah SAW. Apakah boleh? Maka nanti akan datang penjelasannya pada bab, iaitu istighatsah dan juga bab isti'azah. Baik, cukup. Mudah-mudahan bermanfaat. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.